Pagi-pagi dah ada kelas. Macam mana nak berbasikal? Cuaca hari ni best kalau basikal, tapi ada kelas. Basikal petang lah. Kalau petang hujan, takkan hujan. Langit mana ada awan hari ni. Sebelum tu, ajak Aiman lah pergi basikal petang ni. Kawan pun. Confirm tak hujan. Main Minecraft je lah. Thank you.